Soal lemah pantai Terima kasih Dato' Mursi Ya Umat, kita ahli parlimen boleh membahas soalan dari per Polis sampai ke Sabah Ya Umat. Ya saya pun menyambut Ujur, baik Ali-Ali ya, yang minat dengan wilayah Terima kasih Dato' Mursi uh, Saya merujuk kepada uh, Butiran P32 Khusus kepada butiran maaf 0900 Iaitu di bawah pembangunan semula kampung baru uh, seperti mana yang diketahui umum kami yang parlimen bukan sahaja di peringkat wilayah tetapi juga uh, di peringkat seluruh Malaysia mengambil berat dan perhatian yang yang amat sangat eh, berkait dengan isu pembangunan semula kampung baru yang telah dibawa dengan begitu perhatian oleh Allah Yarhamah Tuluk Kazali dan isu yang yang saya bagikan di sini <tuh>, Mursi <tuh>, dan juga yang Barat Muhammad Menteri ada tentang isu status uh, Tanah Kampung Baru itu sendiri Walau dilulus akta baru-baru ini Akta Pembangunan Semula Kampung Baru Ternyata Masih lagi berkuat kuasa Sehingga ke hari ini Dan tidak dimansuhkan Enakmen Tanah Penempatan Melayu 1950 Dan di bawah enakmen ini Jelas bahawa Kampung Baru Masih lagi dimiliki oleh Kerajaan Negeri Selangor Walaupun pada tahun 1974 Kuala Lumpur diserahkan kepada Kerajaan Persekutuan dari segi pentadbirannya dan saya ingin menanyakan ya, beberapa pertanyaan kepada Yang Hormat Menteri kerana selepas dibawa raunan undang pada 5 Oktober yang lalu pada malam yang sama telah diluluskan akta ini dalam isu anggota atau keanggotaan lembaga MAS dalam 11 orang yang dilantik, 4 orang oleh Menteri Besar Selangor dahulunya, 7 orang wakil ketua kampung. Secara lazimnya, dalam pelaksanaan pelantikan, siapakah yang akan melantik mereka-mereka ini sekarang setelah akta diluluskan? Dan kita tahu, kita sedia maklum bahawa sejak tahun 1974 tangsi Pengurusi Datuk Bandar Kuala Lumpur telah menggantikan Menteri Besar Selangor sebagai yang dipertua Badan Mas tapi tidak ada bukti yang dikemukakan sehingga ke hari ini untuk menunjukkan peralihan termasuklah dokumen-dokumen sebagai menyokong ya peralihan ini. Saya nak menanyakan kepada Yang Menteri, berapa kalikah Datuk Bandar Kuala Lumpur datang ke Kampung Baru untuk mempengurusikan mesyuarat MAS sejak diumumkan penggantian tahun 1974 sampai ke hari ini Sedangkan kita ada secara umum pengakuan daripada Datuk Bandar Kuala Lumpur Mengatakan beliau hanya pegang jawatan selaku yang dipertua mas atas nama Datuk atas pengurusi yang membuat menteri Persoalan-persoalan ini wajib dijawab Dan saya tekankan bersama ahli-ahli Parlimen Pakatan Rakyat di sini bahawa tanah kampung baru secara legalnya dengan izin di bawah undang-undang Malaysia masih di bawah negeri Selangor selagi enakmen MAS 1950 masih wujud dan persoalan-persoalan yang dibangkitkan tadi dijawab dengan jelas oleh Menteri Nah Kuala Lumpur ya, dari segi penyerahan Kuala Lumpur ini termasuklah kampung baru ini hanya dari segi pentadbiran tapi isu hak milik itu masih lagi tidak terjawab Seterusnya, Tansi Pengurusi saya pergi kepada bila rang undang-undang yang saya sebut tadi 5 Oktober 2011 diluluskan di Dewan Rakyat Rang undang-undang tersebut belum lagi dibahas di peringkat Dewan Negara Dan belum mendapat kerekrenan yang di-Pertuan Agong termasuklah belum lagi diwartakan jadi perbadanan masih belum ditubuhkan tapi pada 16 Oktober Yang Amat Menteri telah mengadakan mesyuarat di kementerian bersama banyak NGO-NGO, pertubuhan-pertubuhan bukan kerajaan dan telah menubuhkan sebuah pasukan interim dengan peruntukan 15 juta ringgit tangsi pengerusi dan 9 juta ringgit yang dibelanjakan. Bagaimanakah kalau dijelaskan langkah menubuh pasukan ini boleh dibuat, dilaksana sedangkan akta ini belum dilulus. Belum dibawa di peringkat Dewan Negara, belum dapat perkenan yang di Pertuan Agong dan belum lagi diwartakan. Dan bagaimana dan dari mana peruntukan 15 juta ringgit ini diberikan? Semua ini tak dijelaskan dan maklumat yang kami dapat pun menerusi lampiran khabar di berita. Dan untuk apakah yang saya sebutkan tadi 9 juta ringgit Malaysia dibelanjakan Tuan Sipengusi, seterusnya saya khusus kepada peruntukan 20 juta ringgit Di bawah bekalan 32, butiran 090000 Maaf, 090000 20 juta ringgit ini untuk siapa sebenarnya? Ini wajib dijawab oleh kerajaan Adakah 20 juta ringgit sahaja digunakan untuk membangunkan kampung baru semata-mata yang diumumkan, dimaklumkan melalui berita peruntukan untuk ubah suai masjid kampung baru seperti disebut sendiri oleh yang amat berhormat Perdana Menteri, 20 juta ringgit sehingga ke hari ini daripada siasatan di lapangan di bawah sana, di kampung baru, tidak ada apa-apa tender dibuka dan juga ditutup tapi tender untuk apa sebenarnya saya nak tanyakan kepada Yang Mahatma Menteri Isu ubah suai ke menaik taraf atau roboh dan bina semula bangunan yang baru Kontraktor yang dapat kontrak pun wajib dimaklumkan Dan kami mendapat rungutan daripada mereka yang duduk di sana Bahawa perancangnya ada hubungan dengan Yang Mahatma Perdana Menteri Jadi saya pohon penjelasan kerana perkara-perkara ini Menyukarkan kita Tidak ada keterbukaan Dan rakyat ya, Membawa seribu satu persoalan Dan saya ingin membawa juga Pada sejarah Sejak Mac 2009 Ada sebuah tapak Pasar Minggu Di mana bekas uh, Perdana Menteri Yang Mak berhormat kepada Kepala Batas lah Memecah tanah untuk Menara Warisan Pada ketika itu Tapi kita mahu tahu Setakat ini apakah status menara tersebut sejak dibuat upacara pecah tanah dan apakah jaminan kepada penduduk bahawa akan berterusan semua projek yang diumumkan termasuklah jaminan kepada penduduk kampung baru khususnya bila dah diluluskan di peringkat dewan rakyat satu hal tapi kalau tak ada kelulusan daripada dewan negara pun boleh dibuldos dengan izin sebegini jadi ramai daripada mereka mahu tahu mekanisme yang seterperinci yang mungkin supaya setiap pemilik tanah dapat merasa um, lega, merasa yakin kerana setakat ini tidak ada satu pun syarat tersebut yang dipenuhi. Tansi Sri Pengurusi, saya pergi seterusnya kepada butiran 010400 tentang isu perancangan dan pembangunan khusus kepada pengusiran 411 keluarga bekas pekerja ladang Bukit Jalil di Batu 16.5 Jalan Pucung Kuala Lumpur. Saya tahu yang Muhammad Menteri dah menjawab um, Hanya yang saya nak bangkitkan di sini Bila cakap tentang ladang yang punya penduduk 95% Majoritinya berketurunan in India Duduk di ladang Bukit Jala selama 4 generasi Selama 80 tahun Dan bekerja sebagai pekerja ladang Yang saya bangkitkan adalah persoalan-persoalan yang tak dijawab oleh yang Muhammad Menteri nah, di BKL telah cuba tiga kali ya eh, untuk merobohkan penempatan penduduk kerana tidak ada penyelesaian kepada tuntutan mereka iaitu rumah rumah teres untuk bekas pekerja ladang. Saya rujuk pada tahun 1950 ikut kronologi pada bulan September kerajaan menerusi Kementerian Wilayah mengambil alih pengurusan ladang daripada Kinara Estate Group dengan menggunakan akta yang kegemaran mereka iaitu akta pengambilan tanah 1960. Lebih tujuh kantor, kontraktor datang pergi tapi kontraktor kerajaan tidak pernah membayar caruman kumpulan wang simpanan pekerja bab ini yang menteri belum jawab sokso dan ada juga gaji yang tak dibayar sepenuhnya dan pada 15 Jun 2007 walaupun ada masalah tak berbayar isu KWSP sokso dan sebagainya penduduk menerima notis pengusiran tangsi Pengurusi daripada DBKL 15 Jun 2007 ya pengusiran mengarahkan mereka untuk mengosongkan premis dan diklasifikasikan sebagai menduduki tanah tersebut secara haram. Walaupun dia duduk situ 80 tahun dan dilabel sebagai setinggan. Ya. Ini menggunakan ordinan notis notis ordinan darurat pembersihan setinggan yang Perdana Menteri kata dah dah lapuk nak dimansuhkan. Jadi saya fikir di sini perancangan kementerian seperti diumumkan adalah untuk Membangunkan tanah ladang Bukit Jalil sebanyak uh, sebesar 1800 ekar ada uh, pelan padang golf projek-projek mega lain dan dalam jawapan yang Mohammad Menteri pada 1 November 2011 Yang Mohammad Menteri menolak cadangan bagi bekas pekerja ladang mereka nak dapatkan 4 ekar tanah jawapannya kerana tanah tersebut sudah direzapkan sebagai tanah perkuburan orang Islam Orang bukan Islam dan juga pusat tahanan. Baik. Jadi tambahan kepada persoalan KWSP dan sokso, saya nak menanya kepada Yang Menteri bila keputusan untuk mengambil tanah khusus untuk merizap tanah ini sebagai tanah perkuburan orang Islam, orang bukan Islam dan juga pusat tahanan kerana dalam Kanun Tanah Negara, carian saya. Saya nampak tanah dirizapkan oleh Yang Menteri di tengah ketangani oleh Pengurusi Jawatan Kuasa Kerja Tanah Iaitu juga Menteri Dr. Raja Nung Cik Pada 17 September 2009 Iaitu 2 tahun Hanya 2 tahun selepas Diusir bekas-bekas pekerja ladang Pada 15 Jun 2007 Maksudnya tidak ada tertera dalam perancangan awal nak jadikan sebagai tanah perkuburan Hanya mungkin atas sebab dan sebagainya Saya pohon penjelasan kerana saya hanya boleh dipon atau mengambil semua dokumentasi-dokumentasi ini untuk membawa kepada pertanyaan selanjutnya. Karena pada saya dalam kes-kes yang kita teliti yang paling kukuh asas untuk meminta 4 ekar bagi pembangunan penduduk-penduduk ini adalah di kes Ladang Bukit Jalil. Yang lain tu kita faham. Saya juga nak sebut kepada Mohammad Menteri dalam kes di Bukit Kerinci pun kita memang buat kompromi kita terima tapi pada masa yang sama bila bercakap bab usir dulu baru fikir sebab nak wujudkan rezab tanah perkuburan itu tak boleh tinggal pakai langsung seterusnya Yang Mak Menteri Yang Mak Datuk Tan Sri Pengerusi dan juga Yang Menteri saya pergi kepada butiran 010500 isu kesejahteraan bandar dan pengurusan di mana sebelum ini saya bangkitkan isu bazaria pantai di pantai dalam yang boleh memuatkan sebanyak 117 lot dan sememangnya semua peniaga mahukan keselesaan untuk berniaga dan inilah yang dilaksanakan oleh Pakatan Rakyat di negeri-negeri yang kita ambil alih tapi khusus hus di Bazar Ria Pantai saya membawa rungutan yang ada berkait dengan kesempitan ruang yang diterima dan mereka yang menerima tapak-tapak ini ada beberapa peniaga menyatakan walaupun dalam rekod di BKL mereka berniaga bila dipinta dijawab tak layak kerana tapak asal mereka tidak aktif jadi pertama saya mahu menanyakan setakat ini saya masih lagi tak mendapat jawapan yang saya tulis kepada pengarah Jabatan Pemudah Cara Perniagaan dan Pengurusan Penjaja untuk mendapatkan senarai nama penjaja yang dipindahkan di dalam fasa 1 Bazaria Pantai ada dakwaan Rata setengah-setengahnya baik dengan pimpinan AMNU dapat lebih pada satu lot. Jadi untuk memudahkan untuk menjawab semua dakwaan ini saya pinta senarai siapa yang dapat supaya dapat menjawab kegelisahan penduduk. Mereka yang memang minta tak dapat tapak. Mereka yang duduk dekat yang dipindahkan daripada jalan utama jalan pantai permai ke bazaria pantai. Isu kedua saya telah uh, meminta daripada pihak DBKL dan mereka juga beri jawapan khusus dalam status sijil layak menduduki bangunan bagi Bazaria Pantai CF dan adakah pembinaan Bazaria Pantai ini mengikut spesifikasi yang dibenarkan oleh pihak bomba TNB ya, selepas kita lihat meter elektriknya agak rendah, eh, tidak berada di luar kedai yang saya bimbang di sini apabila bukan sahaja jawapan daripada BKL bukan sahaja pembangunan ini tidak mempunyai uh, CF atau perakuan mendiami bangunan dan boleh beroperasi itu jawapan pihak pihak DBKL. Tapi sekurang-kurangnya wajib untuk mana-mana bangunan yang diwujudkan sama ada sementara dan sebagainya untuk mendapatkan perakuan siap dan pematuhan CCC. Jawapan DBKL pada 4 Ogos 2011 pihak arkitek masih belum mengemukakan perakuan siap dan pematuhan CCC jadi persoalan saya bagaimana bila CCC pun tak dipatuhi, tak diberikan oleh pihak arkitek tapi pemindahan berlangsung jadi kalau pihak DBKR tak menjaga pihak menteri tak pantau atau pihak menteri paksa dia pindah dulu saya tak tahu yang pentingnya kalau tak dilaksanakan semua ini maka bagaimana kita nak arahkan pemaju-pemaju lain agar mengikuti undang-undang yang digariskan oleh kerajaan Ya, saya fikir ini agak serius kerana saya menyambut baik usaha untuk menempatkan penjaja ke pengebatan yang baru, yang selesa. Tapi pada masa yang sama tidak boleh kompromi isu kualiti. Ya, setakat ini, Tansiang Pengurusi, saya mohon penjelasan. Terima kasih.